hadis. Nombor tiga adalah ijma', nombor empat adalah qiyas. Kata Imam Syafi'i, la yahillu li ahadin ayyakula haza haram wa haza halalun illa min jihatil arba'. Orang tidak boleh berkata ini haram, ini halal, melainkan empat sumber. Yang pertama Quran, yang kedua hadis, yang ketiga ijma', yang keempat awil qiyas. Adapun pandangan-pandangan masyarakat uruf, maka kalau berbetulan dengan agama, muhakkamatun, al-urfu muhakkam, maka kalau kebiasaan adat orang tua tidak salah pada agama, silakan, tak salah. Jadi kalau dia kata, kalau wang hantaran kita buat kenduri, jatuh maruah, ini tidak betul. Wang hantaran adalah janji hadiah sahaja dari pengantin laki-laki kepada pihak perempuan, bukan mas kahwin. Adapun mas kahwin, kewajipan yang Allah tetapkan. Nah, nihlah dalam Quran, wajib beri kepada isteri. Cuma jaga baik je lah. Wang hantaran ni sebenarnya kok pandai nak buat apa, dia punya milik. Dia nak buat kenuri ke, nak beli mah ke, nak bayar lembu ke, nak simpan dalam tabung hajinya, dia punya pasal. Tak usah kita buat undang-undang pula, tak boleh, kena buat gini pula, kena buat gini. Akhirnya menjadi satu kewajipan yang disalah faham oleh masyarakat. Cuma jaga-jagalah, sekarang ni terlampau mahal sangat mas kahwin. Ini bercanggah teruk dengan hadis-hadis yang sahih. Kerana mahal-mahal sangat. Nak mahal boleh, macam kita nega lah, jual barang mahal, warna mu jual harga sampai 40 ribu nasa. Memang dijual dia, jual mahal padang pun. Namun warna jual 40 sen, dia jual sayur. Oh, jual sayur, memang kau jual 40 sen, dia kata sayur kakung 40 ribu. Nak, jadi biar menesabah. Makcik berapa makcik? Ni 15 ribu lah. Ambul makcik kita ni, orang Terengganu mari jauh ni, nak kan nak makcik, warna mahal sangat. 15 ribu mahal apa? Makcik nak bela kat dia susu tiga lori, makan darah dulu. Faham tak? Dia bilang sampai 15 ribu. Ini menyusahkan. Kalau dia tu orang beragama, terjadi fitnah. Kalau dia tu guru orang, kalau dia ustaz, kalau dia al-hafiz, kalau dia orang warak, kalau dia orang lebar, rugi tak? Rugi anak mau. Iza ja'akum man tardawna dinah fazawijuh, Nabi kata, bila datang seorang laki-laki nak anakmu, dia ini orang yang comel agamanya, fazawijuh, walaupun pakai Honda Cup pelik rayok belakang, faham? Tapi dia tardawna dinah, agamanya comel, jangan jadi fitnah di muka bumi. Nak, dah boleh nak letak mahal. Perempuan itu pandai serba-serbi. Berapa makcik? 20 ribu. Awak mahal tak? Hai, hafal Quran 30 juzuk. Sahih Muslim, ingat dalam dada. Matan Alfiyah Ibn Malik, kau long licin. Faham tak? Ha. Ingat pula Minhaj Imam Nawawi. Pandai masak Jepun, boleh masak Spanyol. Ha, boleh masak Melayu, Western, chicken chop, chop cangkoi, semua boleh. Boleh jahit baju, baju Melayu, teluk Belanga, teluk Bahang, teluk Beringgi, boleh belakang. Boleh buat songkok, boleh buat selendang, ya anak-anak, semua pandai. Nak? Ha, barulah. Comel pula, hidung mancung, lesung pipik, double. Kulit putih, kemerahan, leher jinjang, tumit merah macam strawberry. Patut 20 ribu, betul tak? Rajin pula, hormat suami. Nak? Ha. Okey tak 20 ribu? Okey ya. Ni ni ngaji Quran tak pandai. Ingat siapa kat te, alik berte, alik berte. Lepas tu Q ke Q, W, tak ingat. 20 ribu alik berte dah habis. Baca Quran macam asal kat tulang. Maliki yaumiddin. 20 ribu. La ilaha illallah. Nak? Jadi jangan, bukan tak boleh mahal. Biar padang patut dengan harga. Saya nak jual kacir sebuah ni, pasal pakar lah mana beli tahun 89. Nak jual lah, pasal nak ambil kereta lain pulak. Nah, saya tak beki, tapi rosak sikit-sikit awak beki sendiri lah. Berapa nak jual? Gini lah, saya pasal awak bukan orang lain, pok belakang saya. Gini lah, RM160,000. Hoi, gila kacir RM160,000. Nak? Tak pandang ke barang. Nah, nak jual RM160,000 kereta benda. Oh, Mercedes, tahun 2007. Okey eh? Nak? Ha, ni dok, anak pandang, dok masuk, dok pandang. Nah,
Buat kari tak pandai, gula tak pandai, nasi goreng tak jadi. Pandai makan kedara, Facebook. Makan kedara, Facebook. Nak 20 ribu. Rugi tak niaga? Haa, tu kata. Masalah kalau orang jahil tak apa. Ayah tok guru, anak 30 ribu. Alah berat menanang. Ayah ngaji kitab sampai penuh guni, anak 15 ribu. Astagfirullahaladzim. Nak, nak ikut hang lah, nak bayar berapa-berapa pun. Hang sayang kat dia, hang bayar banyak. Hang tak berapa sayang, bayar sikit. Ni bakal jadi bini hang. Bila ikut pandai gitu takkan. Lagu ginilah. Dia, pakcik kata ikut saya, ginilah. Tiga rupang. Takkan kata gitu. Nah, ada-ada orang lah. Nah, jadi jangan. Selagi mak, jangan duduk sangat-sangat nak duit-duit mas kahwin. Bukannya belanja gini. Pasal banyak mak kontrol. Nah, mas kahwin ke hantaran itu mak kontrol. Siapa hadiah pengantin? Mak nak kok. Yang kahwin anak dia. Suruh buka hadiah. Buka dah hadiah bila? Nak buka mak nak tengok . Tak boleh buka lagi mak. Pasal kawan-kawan sekolah nak main pergi esok. Nak tengok dalam kotak semua. Loh, sampai lah tak boleh buka mak ni. Tak tengok mak tak tengok. Menangis. Nak tengok hadiah siapa menangis. Bengong punya mak. Bila buka pula, tengok pinggang. Oh, comel pinggang ni bagi kat mak lah. Mak. Buka pula kipas angin. Oh, bilik mak kipas angin tu slow dah. Lenggang-lenggok. Bagi kat mak, mak pula kipas angin. Lala ambil ke mak semua. Satu trailer bagi ke mak. Ini ramai berlaku dalam masyarakat. Hadiah ambil ke mak. Hani ambil ke mak. Semua ambil ke mak. Yang senang mak tu kahwin lain lah senang. Nak, biar dapat hadiah banyak. Jadi bukan nak kata orang sini, Bukit Mertajam, orang Matang Pau. Ni orang lain ni, Sungai Petani, Taiping apa semua. Nah, bukan orang sini. Jadi ingat, dalam bab perkahwinan, baliklah kepada sunnah. Seperti mana kita nak agama, kita nak negara kita balik kepada sunnah. Bukan saja politik balik kepada Rasulullah, tetapi dalam bab agama, dalam bab pernikahan, muamalat dan seumpamanya.